cerita pasal counselor. So dua ton counselor, satu gelap, satu cerah daripada Body Shop. Pakai sisi krim dulu, ada dua peringkat lagi lah nak buat sebelum buat concealer. Pakai sisi krim ni dengan foundation, semua daripada Body Shop. Okay, so kita mulakan dengan ini. I dah pakai pelembap apa semua, so kita mulakan dengan di sisi krim. Whoops. Okay. This CC cream Insta Glow ada dua tone kat sini, warm light dengan peachy glow. So boleh pilih ikut. Ada tiga lah, so saya ambil dua ni. Saya suka campur. So, tengok warna dia. And this is more darker, lebih gelap. Ini cantik. So sebenarnya yang warm glow ni lagi sesuai dengan kulit saya. So I'm gonna wear both. Lepas CC cream, kita guna Sisley Amber Foundation, Fresh Nude Foundation. So ada yang pilih pakai CC cream je sebab dia dah ada warna. So I suka beberapa layer lagi. So yes, foundation ni dia cover, boleh cover I punya freckles. So lepas guna CC cream, guna foundation, now I'm gonna start with concealer. Okay, ada yang pakai gelap, warna gelap dengan warna cerah sekali, tapi I lebih suka pakai satu-satu, so dia lebih senang nak diuruskan lah. So I'm gonna start with the darker tone. See? Senang nak guna sebab dia macam packaging macam ni. So macam just, this is darker. So yang darker I guna dekat sini. So kadang-kadang guna darker tapi kita boleh sapu balik. So shading lah dekat mana-mana yang rasa nak di kecikkan. Muka lebar, bila guna ya.
Oke, sekarang warna terang ni. Mudah. So, just start kat sini. Little bit here. Tadi kita sapu bawah kan yang gelap kat sini. So, yang ni atas dia dan sini. Okay. So, sebab tu saya suka pakai satu-satu. Missing this part. Oh. Sini satu lagi lupa. Okay. Nampak beza kan? So you have a darker tone here, cerah, and then nanti kena banyak lagi dekat sini. Pagi ni I bet dia. Okay, let's see. And then you boleh main-main touch up lah. Macam nak letak balik gelap dekat sini. Yang best. Muka dia macam canvas. Tapi yang lebar sikit susah lah. Kena touch up lebih sikit. Okay. Aku bagi sekata lah. Dah sudah. So, senang je. Tak sampai 5 minit kot untuk letakkan concealer ni. Lagipun dia mudah nak bawa. Dia macam lipstick je. So, dia boleh pilih warna yang suka. Dan senang. Dia macam lipstick punya container. Dan you macam buka dan sapu je. Nak bawa mana-mana pun boleh. Nak touch up, letak dalam bag. Dia tak adalah berat kan. So, selamat mencuba.